pasta. No. Asik kisah deh. Nah, bosin game kali ni. Eh, kau jangan pasal lagi. Mama sini sekali saja untuk buat lagi sih. Kau boleh mengomel, kau boleh nadi, kau boleh kasih kalau sama tunggu. Nanya rendi bumbung. Peran, peran pasta, pasta tunggu. Pasta. Okay, NXT, baik. Kokak tu. NXT, baik cuma tadi. NXT. 2020. 2020. Okay, ada. Kreko. Kreko. Potet tu sini sudah yang le. Ada jackpotan sini dong, mak. Ayo mami mi. Kita mau makan apa lagi? Apa? Jam sekali berapa? Ini nak apa? Kita dah siapa yang nak apa? Anshan. Anshan. Apa tangan ni? Kaisa kosong tu sah. Kaisa kosong tu macam mana? Jadi kelai kau masih ke? Dah kerja. Nanti, nak sama sama. Tadi kita ada apa? Kita ada apa? Oh, tuli. Tuli, tuli. Ada. Bisa apa sih? Nanti, kaisa. Aro deh, aro deh. Minyak karbo. Pasta. Balai tanam. Yang jela. Tadi. Yang jela na. Ah, kain apa bu? Kain apa bu? Ay, nama tadi. Muci. Yang deh. Eh, tadi. Jangan sekarang tiga kaya. Pasta. No. Salia. Asik kisah deh. Ha, aku bawa dia. Tadi. Tanah kamu. Jangan sekali apa saja. Adik, kumar dek, ada dah. Oi, ada tu dah. Nina. Mimi. Baru kasih apa? Baru kasih siapa? Baru kasih naik tu tunggu. Naik tu tunggu. Kumar dek, pasir. Kumar dek, kanda. Game. Kasih dek. Kasih dek. Bye, kasih. Bye, God. Asok rade. Angkat tangan. Angkat tangan. Ayat tak sedar, ayat potong tu, nuk yang tu pun. Nak hari apa? Aku sedar, kau mesti. Nah, nah, nah. Sedar. Aku lepas sedar, kau mesti. Pasta. Nama tu macam mana ni? Kau mesti nampu musa begini. Ya, amke potato cracker, amke pasta, amke NXT bike, amke cracko. Cracko. Jangan kahde. Iske wad yang ko. Jangan kahde. Ang kahli ya, kita harus kahde. Wah, dri, roll deh, kahde. Tiap kanu perong mau ber. Tak, main spell hamble, kerek kru hisi. Chance kaje. Chance kaje. Ayah. Atau deh. Angka. Kau mau tunggu lah.
Hello, Baba. What's it? Potato. Yeah, I'm going to go. I'm going to go. I'm going to go. Lili! You're going to go. I'm going to go to the house. I have to put the light.